Sebelum ni saya dah cover peranti terbaik raya di bawah harga RM1,000, RM900 dan juga RM800. Kemudian saya cover pula untuk video kedua iaitu untuk RM700 dan juga RM600. Assalamualaikum dan hai. Jadi video kali ni saya nak cover pula peranti terbaik di bawah harga RM500 dan juga RM400. Kalau anda tertunggu RM300, RM200 ke bawah, jangan risau, nanti saya akan cover. Jadi kalau nak tahu peranti terbaik di bawah harga RM500 dan juga RM400, kena tonton video ni sampai habis. Jadi jom kita mula. Kategori pertama yang kita akan bincangkan ialah kategori di bawah harga RM500. Okey, untuk kategori harga ni anda boleh dapat sebuah phone gaming, tapi dia bukanlah untuk gaming sangat. Phone ni boleh dikatakan dia untuk gaming disebabkan dia punya chipset tu yang berkuasa, ataupun anda boleh dapatkan RAM yang besar tapi dia punya chipset tu kurang berkuasa sikit. Untuk kamera di bawah harga RM500 ni, dia punya kamera tu tak adalah prestasi yang padu-padu, gambar tak adalah terlalu cantik, tapi bagi saya boleh lah, overall dia okey lah, sebabkan RM500 ke bawah ni dia dah start peranti bajet. So bila peranti bajet, dia punya storan memori pun tak terlalu besar dan juga prestasi chipset dia pun tak terlalu kuat lah. Jadi peranti first yang saya akan recommend kat sini adalah Realme C3. Realme C3 dilancarkan pada tahun 2020 dengan varian 3GB RAM 32GB memori. Realme C3 ni menggunakan chipset Helio G70 yang mana bagi saya memang berkuasa untuk peranti kelas permulaan. Sebenarnya chipset ni boleh lawan dengan peranti antara Snapdragon 665, tetapi anda perlu tahulah dia punya penawaran ni ialah perawaran untuk peranti kelas permulaan. So untuk gaming dengan 3GB RAM 32GB memori tu, bagi saya dia okey lah, tapi grafik dia tak adalah terlalu tinggi. Tak cukup dengan tu, dia juga hadir dengan bateri berkapasiti 5000mAh dan juga ketahanan screen Corning Gorilla Glass 3. Bagi saya Realme C3 ni memang raja peranti kelas permulaan. Jadi kalau bajet anda dalam 500, saya rasa Realme C3 ni memang berbaloi. Tapi untuk tahun ni juga kita tengok ada satu lagi peranti yang cuba cucuk rapat Realme C3, iaitu datang ni dari Oppo. Oppo yang saya masukkan ialah Oppo A12e. Oppo A12e mempunyai 3GB RAM dengan 64GB memori, yang mana bagi saya storan memori yang paling besar di bawah harga RM500. Peranti ini dilengkapi dengan chipset Snapdragon 450 dan juga bateri sebesar 4230mAh. Kemungkinan saya akan cover video review untuk peranti ini, jadi nantikan dekat channel saya. Selain pada Oppo dan juga Realme, anda juga boleh dapatkan Redmi 8. Redmi 8 hadir dengan varian 3GB RAM 32GB memori menggunakan Snapdragon 439. Apa yang menarik tentang peranti ni ialah penawaran bateri sebesar 5000mAh dan juga ketahanan screen dan juga back panelnya, iaitu Corning Gorilla Glass 5. Bagi saya ini merupakan sebuah peranti yang tahan lasak di bawah harga RM500. Tak cukup dengan tu, anda tengok design belakang dia, oh memang cantik jugalah dengan harga yang ditawarkan. So kalau anda mencari peranti yang tahan lasak kemudian ada ketahanan bateri yang tinggi, saya rasa Redmi 8 ni memang memberikan kepuasan. Kalau anda seorang peminat kamera selfie, saya boleh calonkan Vivo Y11. Peranti ini boleh dikatakan agak berbaloi dan juga yang terbaik daripada Vivo. Kapasiti baterinya juga 5000mAh dan kameranya pun agak memuaskan. So sekarang kita beralih kepada kategori yang kedua, iaitu kategori di bawah harga RM400. Untuk kategori ni, anda punya memori tu dia taklah terlalu besar. Yang paling besar pun setakat 32GB memori, dan juga dia punya RAM tu antara 2 ke 3GB RAM sahaja. Untuk chipset pula, anda boleh dapatkan chipset yang berkuasa dalam peranti kelas permulaan, antaranya ialah MediaTek Helio P22 ataupun Snapdragon 439. So peranti pertama yang saya akan recommend kat anda ialah Xiaomi Redmi 8A. Pada tahun lepas, Xiaomi Redmi 8A ni ditawarkan dengan harga sekitar RM450, tapi pada tahun ini tanda harganya diturunkan sehingga RM369. Bagi saya ini merupakan sebuah peranti yang berkuasa, yang mana dia ada 2GB RAM 32GB memori dan juga dia menggunakan Snapdragon 439. Peranti ini hampir sama dengan Redmi 8 yang mana dia ada 5000mAh dan juga ketahanan Corning Gorilla Glass 5. Apa yang membezakan Xiaomi Redmi 8A dan juga Xiaomi Redmi 8 ialah dia punya varian RAM, iaitu untuk 8A dia menggunakan 2GB RAM, manakala untuk Redmi 8 dia menggunakan 3GB RAM. Tahun ni juga kita ada satu lagi jenama yang sebenarnya saya dah lama dah tak dengar, iaitu Lenovo. Lenovo A6 Note hadir dengan 3GB RAM 32GB memori. Peranti ni memang saya boleh katakan memang saya tak expect daripada Lenovo, yang mana dia menggunakan Helio P22
itu. Tak cukup dengan tu, dia punya bateri pun boleh dikatakan masih lagi memuaskan, iaitu 4000 mAh. Tanda harga dijual untuk Lenovo A6 Note ni ialah RM369. Selain pada Lenovo, anda juga boleh dapatkan adik-beradik, iaitu Honor ataupun Huawei. Honor 8S ataupun Huawei Wi-Fi 2019 mempunyai spesifikasi yang hampir sama. Kebelakangan ni, dua perantik ni ditawarkan dengan harga sekitar RM369. Varian yang ditawarkan untuk kedua perantik ni ialah 2GB RAM, 32GB memory dengan chipset Helio A22. Cuma apa yang menjadi kekurangan dekat perantik ni ialah dia punya kapasiti bateri, iaitu 3020 mAh. Satu perantik terbaru daripada Huawei, iaitu Huawei Wi-Fi P, dijual dengan harga RM359. Perantik ni hadir dengan 2GB RAM, 32GB memory, tetapi dia tidak mempunyai Google Mobile Service. Jadi ini merupakan perantik pertama dalam kelas permulaan daripada Huawei yang menggunakan Huawei Mobile Service. Jadi jika anda nak mencuba ekosistem terbaru pada Huawei, anda boleh mendapatkan perantik ini. Dan yang terakhir yang boleh saya cadangkan untuk anda ialah Nubia N2 Lite. Nubia N2 Lite hadir dengan chipset MediaTek MT6739. Perantik ini ditawarkan dengan 3GB RAM, 32GB memory dengan harga RM339. Perantik daripada Nubia ni nampak gayanya dia antara penawaran yang terbaik, cumanya dia kurang efisien daripada segi software. So untuk perantik kelas permulaan ni, memang anda akan dengar lah nama yang pelik-pelik, sebabnya mereka ni dia tak buat marketing, jadi kita tak berapa tahu sangat tentang jenama tu. Apapun, untuk harga RM500 hingga RM400 ni, mana yang menjadi pilihan anda dan mana yang anda akan recommend dekat member-member anda? Ah, nyatakan dekat bahagian bawah, saya nak tahu juga. Dan kalau ada yang lagi best, bagi tahulah juga dekat bahagian komen ya. Jadi kemungkinan kita akan bertemu lagi untuk peranti terbaik di bawah harga RM300. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih, jumpa lagi.